ataupun isolator. Okey, biasanya isolator dia, structure tu terletak pada bahagian yang paling bawah bangunan tu. Okey, tujuan dia untuk absorb contohnya external disturbance daripada angin ataupun gegaran gempa bumi contohnya. Jadi isolator tu akan absorb lah vibration yang berlaku oleh persekitaran dia. Jadi bangunan ni terselamatlah daripada runtuhan dan bencana yang lain. Alright. Okay, kita ambil example dekat sini. So hari ni saya nak tak detail lagi lah. Saya nak cuba genre dulu. Okay, mungkin next class kita akan lebih menggunakan Microsoft Teams. So hari ni saya hanya nak briefly introduce vibration lah. Okay, kita tengok pendulum tadi. Okay, kita ambil example pendulum yang tadi. Okay, kita gantung pendulum dekat ceiling. Okay, so pendulum ni ada tali. So panjang dia adalah L. Okay, dekat hujung pendulum tu ada bola. Okay, bola ni kita panggil bob lah. Okay, let the bob has mass. Okay, bola ni dia ada mass M. And give displacement. Okay, bila kita angkat sedikit pendulum tu, dia akan menghasilkan theta lah. Angular displacement. Kemudian daripada certain angular displacement theta tu, kita lepaskan dia punya bola tadi, bob tadi. So macam yang saya cakap sebelum ni, dia akan bergerak daripada position yang awal tu, position 1, kemudian dia pergi ke position kedua dan seterusnya yang ketiga, dan dia kembalilah pada position yang sebelumnya. Sehingga certain waktu dia akan berhentilah. Okay, kalau kita tengok dekat sini, when it travel to point 1, dekat point 1 ni, sebelum kita lepaskan dia punya bob tu, kinetic energy adalah equal to 0. Okay, sebab kita tak gerakkan lagi dia punya pendulum. So dalam keadaan static, velocity equal to 0. Dan pada ketika ni, oleh sebab potential energy, okay, dia related dengan gravity disebabkan oleh ketinggian, maka pada ketika position yang pertama ni, dia adalah mempunyai potential energy yang paling maksimum lah. Okay. Okay, the characteristic motion of the pendulum. Okay, cara dia bergerak tu kita panggil harmonic motion ataupun sinusoidal motion. Sebab apa sinusoidal? Kalau kita plot pergerakan pendulum tu daripada position 1, 2 dan 3, kalau kita plot dalam bentuk graf, kita akan dapat graf yang sebelah bawah tu lah. Okay, vibration of simple pendulum. Okay, di mana maksimum amplitude dekat situ, peak dekat situ adalah kedudukan yang tadilah. Okey, kedudukan maksimum amplitude, kedudukan 1. Okey, itu adalah position dia. Okey, kita akan dapat graf sinusoidal. Tetapi bila kita pergi dekat industri, okey, bila kita ambil wave yang ada dekat kilang contohnya, okey, kita akan dapati banyak wave yang kita dapat. Okey, dekat wave ni sebenarnya dia mewakili setiap equipment yang ada. Jadi untuk kita troubleshoot machine yang ada dekat situ, contohnya kita boleh identify lah certain wave ni. Contohnya wave yang pertama mungkin mewakili motor. Okey, wave yang kedua B mungkin disebabkan oleh pump. Okey. Kemudian yang C ni mungkin disebabkan oleh komponen tertentu seperti bearing dan sebagainya. Jadi bila kita nak troubleshoot mesin-mesin yang rosak, kita akan identify lah dekat mana wave dia. Kemudian dekat peak mana. Okay, kita kena identify lah dalam keadaan normal macam mana. Dalam keadaan
tak normal, macam mana behavior wave yang kita dapat? Okay. So basic concept awak kena faham dululah yang simple ni. So bila dah faham tu, baru kita boleh analyze kita punya signal tadi. Okay. So machine vibration. Okay, setiap machine dia akan menghasilkan vibration. Sebab apa? Sebab dia, so bila dia operate, dia akan melakukan gerakan animation tadilah, animation dengan sendirinya ataupun dalam masa tertentu tadi. So bila masa tu, okay, bila dia sentiasa melakukan tugas dia, dia akan ada fatigue lah. Jadi komponen yang ada tu mungkin akan rosak lah pada certain waktu tertentu. Jadi awak kena ni lah, kena buat maintenance untuk memastikan setiap komponen dapat berfungsi dengan baik dalam masa yang kita nak lah. Okay, what is machine vibration? Okay, almost all machine vibration is due to one or more of these causes. Okay, ada 3 faktor yang penting lah dekat sini. Okay, yang pertama, repeating forces. Yang kedua, looseness. Okay, longgar. Maksudnya kalau vibrating motor, dekat bahagian dia punya platform ni, kalau bolt ataupun skru dia longgar, bila dia berfungsi, dia akan menghasilkan vibration yang besar lah dekat situ. Okay. Kemungkinan vibration dekat bahagian tapak ni akan transfer dia punya vibration tu dekat komponen yang ada dekat motor ni. Okay. Dan hasilnya akan merosakkan komponen tertentu seperti bearing dan sebagainya lah. Okay. So untuk mengelakkan, awak kena pastikan bolt yang ada dekat situ ketat dan mengikut spek yang mengikut standard yang ditetapkan lah. Okay, kemudian kita ada vibrating belt, sama jugalah. Okay, kena pastikan alignment setiap belt antara shaft satu dengan shaft yang kedua ni. Okay, untuk mengelakkan dia punya vibration. Okay, kemudian resonan. Apa dia resonan? Okay, lepas ni kita akan tengok lebih detail apa dia resonan. Okay, kemudian term yang pertama yang perlu awak faham adalah degree of freedom ataupun DOF. Okay, yang ni penting lah untuk awak tentukan berapa degree of freedom. Contohnya single degree of freedom, 2 degree of freedom ataupun multi degree of freedom lah. Okay, kita ambil dari segi definisi untuk DOF ni adalah minimum number of independent coordinate, okay, required to specify completely the position of a dynamic system. Okay, simple istilah yang paling senang untuk kita faham. Okay, degree of freedom ni menunjukkan independent koordinat yang tidak bergantung kepada koordinat yang lain lah. Okay, dan dia menunjukkan arah pergerakan sesuatu jasad tersebut. Okay, alright. Kemudian kita tengok example yang pertama tadi, masih lagi pendulum sistem. Okay, kalau kita tengok dekat sini, the motion of the bob ni yang bola tadilah. Bob can be described either by using x, y coordinate. Okay, so pergerakan bola tadi kita boleh terangkan dia punya pergerakan melalui dua benda ni lah. Satu, koordinat x dan y dia, dan satu lagi angular displacement tadi, theta. Okay, tetapi x dan y ni dia bergantung kepada panjang tali, panjang L ni. So kalau L berubah, L lagi panjang kita guna, x dan y akan turut berubah lah. Okay, maka x dengan y ni adalah dependent koordinat. Kita tak boleh guna untuk
dalam kita menentukan degree of freedom, kita tak boleh guna dependent koordinat. Kita kena guna independent koordinat. Maksudnya theta lah. Sebab theta tidak bergantung kepada benda lain. Okay. Okay, thus only theta is independent coordinate. So bila independent coordinate dia kita tahu, so bilangan dia dekat sini satu independent coordinate, maka sistem tu adalah single degree of freedom ataupun satu degree of freedom. Okay, awak kena first kali identify berapa independent coordinate dalam sistem kita. Okay, kalau ada dua degree of freedom lah. Kalau ada satu degree of freedom. Okay, sama juga example yang kedua, slider crank spring mechanism. Okay, kalau kita tengok dekat sini ada dua benda juga yang menunjukkan pergerakan dia. Okay, satu horizontal direction X, satu lagi angular displacement theta. Okay, kalau kita tengok dekat situ, X dengan theta ni tidak bergantung kepada apa-apa faktor lain lah. Okay, so kita boleh pilih lah sama ada kita nak explain mekanisme ni dalam bentuk X koordinat ataupun angular koordinat ataupun theta koordinat tadilah. Okay, jadi awak boleh pilih sama ada salah satu ni. Jadi kalau kita tengok situ, X ataupun theta is independent koordinat lah. Maka dia adalah satu degree of freedom system. Okey, yang ni banyak pula dia punya degree of freedom. Okey, kalau kita tengok dekat sini, degree of freedom for upper body of the motion capture skeleton. Okey, bahagian kiri ni adalah skeleton untuk manusia biasa. Manakala yang sebelah kanan ni adalah humanoid robot. Okey, so kalau kita tengok dekat bahagian badan manusia ni, okay, for the human skeleton, all joint are 3 degree of freedom. Okay, setiap kebanyakan joint yang ada dekat human body ni, dia mempunyai 3 degree of freedom ataupun 3 arah pergerakan yang berbeza lah. Okay, kecuali dekat bahagian yang universal joint ni, yang bahagian boleh bergerak sama ada rotate ke apa, dia ada 6 jenis pergerakan. Okey, dekat bahagian yang banyak ni, dekat tengah ni, semua ni adalah 6 degree of freedom motion. 6 jenis pergerakan yang dia boleh lakukan. Okey, yang lain yang boleh tengoklah. Okey, so dalam keadaan macam ni kita panggil multi degree of freedom system lah. Okey, kita tengok example yang simple lagi. Okay, so dalam sistem kita ada spring, ada mass. Jadi sistem ni kita panggil spring mass system. Okay, lepas tu dekat sini dia ada pergerakan dia hanya direction horizontal. Jadi satu direction pergerakan. Maka X ni adalah independent koordinat dia. Jadi sistem ni adalah satu degree of freedom system. Okey, kemudian example yang pertama ni lebih kepada linear motion. Okey, yang kedua rotational motion ataupun torsional motion. Okey, sama juga. Arah pergerakan dia yang menerangkan pergerakan tersebut adalah rotational lah, theta tu. So theta adalah independent coordinate. Okay, the motion of the mass can be described by using theta as independent coordinate lah. Jadi dalam sistem ni ada satu independent coordinate, maka dia adalah satu degree of freedom system. Okay. Okay, kemudian kita tambah sedikit daripada satu mass jadi 2 mass. Dan daripada satu spring kepada 2 spring. Jadi setiap mass, contohnya M1, dia ada K1. Jadi pergerakan dia yang menerangkan pergerakan direction horizontal untuk mass 1 adalah X1.
Jadi koordinat, independent koordinat yang pertama adalah X1 lah. Okey. Independent koordinat untuk jasad yang kedua, M2 tadi, adalah X2. Jadi dekat sini kita nampak dua independent koordinat yang menerangkan setiap jasad itulah M1 dan M2. Jadi sistem tu adalah 2 degree of freedom. Okey, sama juga untuk yang disk ni. Okey. Disk yang bawah tu, theta 1 dan theta 2 menerangkan jasad J1 dan J2. Jadi bila ada dua independent koordinat, maka sistem tu adalah 2 degree of freedom. Okey. Yang bawah pun samalah. Okey, untuk mesh tu yang menerangkan pergerakan gambar rajah C tu yang bawah sekali, bawah kiri. Okey. Gambar rajah bawah kiri, kiri bawah. Okey. Kita ada mesh, ada pendulum, dia combine. Dia combine dua jenis motion iaitu linear motion pada direction X dan satu lagi pendulum rotational lah. Jadi untuk menerangkan jasad yang pertama M tu adalah direction X, capital X. Okey, tu satu independent koordinat. Satu lagi yang menerangkan pergerakan pendulum tadi. Jadi untuk pendulum ni kita dah tahu X dan Y adalah dependent koordinat. Okey, maksudnya X dan Y ni bergantung kepada L tadi. Jadi kita tak boleh ambil lah sebagai independent koordinat. Jadi pendulum tu theta lah independent koordinat dia. Jadi untuk keseluruhan sistem tu ada dua jenis pergerakan yang kita boleh terangkan untuk sistem ni. Maka dia adalah 2 degree of freedom. Okey, sama juga example yang 3 degree of freedom. Okey, boleh tengok independent koordinat dalam sistem yang pertama ada 3 jasad M1, M2, M3, ada 3 independent koordinat. Yang bawah pun sama. Disk kita ada J1, J2, J3, angular displacement yang ada theta 1, theta 2, theta 3, maka dia ada 3 degree of freedom jugalah. Okey, sama juga untuk pendulum ni. Okey, pendulum theta 1, theta 2, theta 3, maka dia ada 3 degree of freedom. Okey, so quiz untuk hari ni. Okey, kalau faham konsep ni, boleh buatlah quiz ni. So quiz ni saya nak awak submit dekat Google Classroom. Okey, nanti kita akan discuss next session lah. Okey, so awak cuba identify apa dia punya independent koordinat tadi, ataupun kita panggil generalized koordinat. Okey, berapa dia punya independent koordinat, apa dia independent koordinat dia dekat sistem tu, dan berapa degree of freedom dalam sistem tersebut. Okey, kita ada A, B, C, D, E, F. Okey, cuba dapatkan dia punya independent koordinat dan berapa degree of freedom untuk sistem tersebut. Okey, next. Okey, ada soalan sampai situ? Tak biasa. Okey, semua clear? Clear. Clear Clear. Alright, okey. Okey, kalau tak faham kena tanyalah. Kalau tak tanya, saya anggap faham lah. Okey. Okey, next. Next, kita teruskan dengan classification of vibration. Macam mana bentuk penggelasan vibration ni lah, ataupun getaran tadi. Okey, dekat sini kita ada discrete system dan juga continuous system. Okey, untuk case yang pertama, discrete. Okey, discrete ataupun kita panggil lump parameter system. Okey, dekat sini kita boleh nampak lah dia punya sistem tu. Okey, sistem tu mempunyai finite number of degree of freedom. Maksudnya kita boleh kira dia punya degree of freedom tu berdasarkan independent koordinat yang ada. Okey, contoh untuk gambar rajah sebelah kanan tu, dia ada 3 independent koordinat. Maka dia adalah 3 degree of freedom. Jadi kita boleh kira lah. Jadi sistem yang macam ni kita panggil linear vibrating system. Okey, example macam yang kita tengok tadi lah. Pendulum, torsional system, spring system dan sebagainya. Okey. Okey, discrete ataupun lump parameter system ni akan di-cover
daripada chapter 1 sampai chapter 4. Okey. Okey, jenis yang kedua adalah continuous ataupun distributed system. Okey, di mana degree of freedom dia sangat banyak lah, sampai kita tak boleh nak kira dia punya independent coordinate tadi. Jadi dia mempunyai infinite number of degree of freedom. Okay, kalau tengok example beam ni, okay, beam tu dekat hujung dia kita fixkan ataupun kita panggil apa? Cantilever beam Okay, cantilever beam. Okay, dekat setiap point yang ada dekat beam tu, dia mempunyai pergerakan tertentu lah. Okay, kalau kita besarkan dia punya kita zoom dekat bahagian structure beam tu, okay, setiap point dekat structure tu, bila kita bagi satu deflection, setiap point dekat structure tu akan bergerak mengikut kadar tertentu. Okay, jadi dekat sini banyaklah degree of freedom yang menjelaskan pergerakan structure tu. Okay, keadaan macam ni kita panggil non-linear vibrating system. Okay, example dia seperti deflection of beam yang kita tengok tadi, elastic member, okay, deformable lah. Okay, chapter ni kita akan cover dekat chapter 5. Sebab tu dekat chapter 5 kita just estimate dia punya natural frequency. Okay, bukan exact value, natural frequency lah. Alright. Okay, kelas-kelas vibration yang ada, okay, terbahagi kepada dua yang besar lah. Satu free vibration, satu lagi force vibration. Okay, setiap free vibration dan juga force vibration ni kita bahagikan kepada dua bahagian pula, iaitu undamped dan juga damped system. Okay, nanti next session saya akan cuba bagi nampak lah gambaran dia punya pembahagian ni. Okay, apa dia free vibration? Okay, free vibration adalah sistem yang tidak melibatkan external force lah. Okay, dekat sistem ni kalau kita tengok gambar rajah sebelah kanan dia tu, tak ada external force. Okay, yang ada external force gambar rajah yang bawah ni, ada FT tu So bila ada FT macam tu, dia ada external force lah. Okay, kalau sistem kita tak ada external force, kita panggil free vibration. Okay, kalau ada external force, kita panggil force vibration. Okay, kemudian apa dia undamped dan juga damped system, damped vibration. Okay, macam yang saya explain sebelum ni, undamped vibration ni adalah sistem yang hanya melibatkan spring element. Dia tak ada damper dalam tu. Okay, C dia equal to 0 ataupun zeta dia, damping ratio equal to 0. Okay, dalam keadaan undamped vibration, tak ada energy loss lah. Maka bila kalau kita kenakan, kita gerakkan pendulum tadi, dia tak akan berhenti. Okay, dia akan oscillate sampai infinity lah. Alright. Manakala yang damp ni berlaku friction loss in energy. Maksudnya dia ada damping element tadi. Okay, zeta dia ada nilai. Okay, so tu adalah damped vibration. Okay, lepas tu kita ada linear, non-linear, seperti yang saya explain tadi lah. Okay, influenced by characteristic of individual element, the spring, mass and damper. Okay, dalam vibration ni ada 3 elemen yang penting. Pertama, mass. Kedua, spring element. Ketiga, damping element. Okay. Lepas tu kita ada deterministic dan random vibration. Apa dia deterministic vibration? Okay, kalau kita tengok gambar rajah sebelah kanan ni, okay, shape dia masih kita nampak lah bentuk pada wave tu masih dalam bentuk sinusoidal. Manakala untuk random vibration ni, kita tak nampak shape dia. Jadi deterministic vibration ni,
amplitude and excitation dia kita boleh predict lagi lah. Okay, kalau yang random ni kita sukar untuk predict dia punya excitation ataupun amplitude dia. Kita tak nampak bentuk dia macam mana. Okay. Okay, elemen yang pertama dalam vibration yang perlu kita faham adalah spring. Okay, kita ambil example yang simple dekat sini. Kita ambil satu spring, kita gantung dekat ceiling. Kemudian kita tambahkan satu pemberat pada hujung spring tersebut. Okay, kemudian kita tambah lagi. Dan sehingga berapa kali ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kita tambah dia punya pemberat tu 6 kali. Okay, dan kita plot graf. Okay, graf force. Paksi Y tu adalah force. Maksudnya pemberat yang kita tambah tadilah dalam unit Newton. Dan paksi X dia adalah extension. Maksudnya pemanjangan yang dilakukan oleh spring yang bila kita tambah dia punya pemberat tu, dia akan memanjang. Okay, pemanjangan yang berlaku bila pemberat ditambah. Okay, itu adalah extension dalam unit sentimeter ataupun dalam unit SI meter lah. Jadi daripada relation relation graph ni, kalau kita plot dia punya kaitan antara pemberat yang kita tambah dengan pemanjangan yang berlaku, kita akan dapati graf dia linear. Maksudnya F akan berkadar langsung, ataupun berkadar secara linear dengan pemanjangan extension spring. Okay. Okay. So ni kita panggil yang dia punya prinsipal yang berlaku dekat sini kita panggil Hooke's law lah. Okay, Hooke's law adalah F equal to Kx. Okay. So kalau kita tengok kecerunan graf dekat sini adalah F over X. Jadi kalau relation Hooke's law tadi F equal to Kx, di mana K adalah constant, spring constant. Okay. Jadi K kita boleh kira lah daripada kecerunan graf ni. Okay, K equal to F over X. So unit K dalam Newton per sentimeter ataupun meter lah, unit SI. Okay, sifat spring ada dua lah sifat dia. Kalau kita tarik dia stretching, kalau kita tekan ke atas dia compress. Okay, ada dua sifat spring yang perlu awak tahu. Okay. So untuk spring kita akan gunakan Hooke's law tadi, F equal to Kx. Right. Okay, spring. A coil spring has free length. Okay, setiap spring dia ada length tertentu lah. So bila kita tarik ataupun kita stretch dia punya spring tu, dia akan berlaku pemanjangan. Okay, pemanjangan ataupun extension tadi. Okay, kalau kita compress, kita tekan ke atas, berlaku compression. Okay, dia akan memendek lah. Alright, when the spring is stretched or compressed, it will elongate. A restoring force will exert the opposes the direction of force. Okay, direction untuk direction dia berlawanan lah. Maksudnya sifat spring ni akan melawan arah tarikan kita tadi. Okay, maka kalau sebenarnya dia ada negatif lah dekat situ. F equal to negative Kx. Sebab sifat spring melawan arah pergerakan. Okay, daripada Hooke's law F equal to Kx. Okay, tapi bila kita lukis free body diagram kita kena letak negatif lah sebab sifat spring tu melawan arah pergerakan. Jadi dekat sini
K equal to F over X tadilah. X mewakili deflection ataupun extension yang dilakukan oleh spring. Okay, kemudian the work done in deforming a spring is restored as potential energy. Okay, spring dia ada potential energy. So kena ingatlah potential energy untuk spring U equal to 1 over 2 kx square. Okay. Okay, example yang sebelah kanan ni dia ada dua spring. Jadi kita akan dapat lihat eksperimen yang kita buat tadi, yang atas ni ada dua bentuk lah. Untuk spring yang pertama dan untuk spring bila kita combine spring pertama dan spring kedua. Okay. Okay, kemudian spring element seterusnya adalah dalam bentuk rod. Okay, kalau dalam bentuk rod ataupun beam, kita boleh anggapkan rod ataupun beam tu adalah spring. Okay. Okay, consider a uniform rod of length L. Okay, rod kita adalah L. Panjang dia L. Cross section untuk rod ni, okay, sebelah kanan tu cross section dia sama ada bentuk bulat, bentuk segitiga, bentuk petak dan sebagainya. Itu adalah cross sectional area untuk beam tersebut lah. Dan kita ada Young modulus E bergantung kepada material untuk rod tersebut lah. Okay, subjected to axial force F. Okay, so kita ada rod tadi, kita tarik dalam direction longitudinal direction, maksudnya direction horizontal lah. Okay, so dekat sini kita akan dapat pemanjangan dia delta. Jadi awak kena recall balik subjek material, mechanic of material yang awak pernah belajar sebelum ni. Okay, so the elongation yang berlaku adalah delta. So delta tu kita boleh kira PL over AE. Okay, di mana P tu adalah force yang kita kenakan dekat situ, F lah. L panjang rod, A cross sectional area untuk rod tersebut, dan E adalah Young modulus bergantung pada material rod lah. Okay, kemudian kita kena tahu strain dia. So strain epsilon equal to delta over L. Jadi dia tak ada unit lah, strain dan juga stress ni tak ada unit. Okay, bila kita dah tahu strain dan stress untuk rod ni, okay, kita substitute lah dia punya value ke dalam formula delta tadi, elongation tu. So dekat sini kita substitute nilai F, L dan juga A dan E lah. Okay, so daripada Hooke's law tadi, sifat spring yang kita tengok tadi, okay, F equal to Kx dan K equal to F over X. Jadi untuk rod ni, pemanjangan dia adalah delta. Jadi kita substitute equation delta yang kita masukkan tadi. So FL over AE. Jadi dekat situ kita boleh masukkan F lah. Dan kita rearrange equation dia, kita akan dapat K, stiffness untuk constant untuk rod tu, K equal to AE over L. Okay, ataupun kita boleh lukis rod gambar rajah A ni dalam bentuk spring element. Okay, so macam itulah dia punya gambar rajah dalam bentuk spring element. Okay, sama juga kalau vibration tu dalam bentuk lateral vibration, maksudnya direction ke bawah lah, vertical direction. Tadi horizontal macam ni. Kalau vertical pun samalah konsep dia. Okay, yang ni pun samalah. Consider a small section of beam with length X, measure from the thick end. The moment is given by M equal to negative WX.
Okay, daripada equation of elastic curve is given by d square y over dx square equal to moment dalam direction x over ej naught. Jadi dekat situ kita substitute lah nilai moment tu dengan negatif wx. Lepas tu kita integrate equation tu, kita dapat equation yang bawah tu lah, plus dengan c. Kemudian kita cari nilai c. Macam mana nak cari nilai c? Kita substitute initial condition yang ada. Contohnya kalau dekat sini dia bagi initial condition x adalah equal to L dan dy over dx equal to 0. Jadi nilai c kita boleh kira lah. Okay, c equal to WL square over 2. Okay. Kemudian kita rearrange equation tu. Okay, kita substitute balik c ke dalam equation tersebut. Okay, kita dapat macam tu lah. Okay, kemudian kita nak cari nilai y. Okay. So kita rearrange equation tu dan kita integrate sekali lagi. Okay, another initial condition at x equal to L capital L, y equal to 0. Kita substitute ke dalam equation tersebut dan kita dapat nilai C1 lah. Okay. Dan kita last kali, kita boleh kira lah deflection delta tu. Okay, delta equal to y equal to WL cubic over 3EJ naught. Okay, di mana daripada Hooke's law yang sama, okay, daripada F equal to KX, K equal to F over X dan X untuk case ni, kita ambil nilai Y tadilah. Okay, thus delta equal to Y. Jadi kita substitute nilai Y ke dalam delta. Okay, kita dapat equation 3EJ naught over L cubic. Okay. So tu dia punya nilai constant K lah. Stiffness constant kita panggil. Okay, jadi kalau kita lukis yang tadi dalam bentuk horizontal macam ni, sama jugalah kalau vertical. Macam ni lah kedudukan dia. Jadi simple lah. Sifat spring dan juga sama ada rod, spring, beam, kita boleh gambarkan dalam bentuk spring macam ni. Okay. Okay, sifat spring seterusnya yang perlu awak tahu, kita boleh susun spring ni dalam dua bentuk. Sama ada satu parallel ataupun series. Okay, kalau dalam bentuk parallel, okay, yang ni saya akan tunjukkan lebih detail minggu depan lah. Okay, dalam bentuk parallel, kita boleh kira K equivalent. Okay, nilai K equivalent untuk parallel spring, kita tambah aja dia punya K1, K2 sehingga Kn lah. Okay, mengikut bilangan spring yang ada. Okay, manakala kalau kita susun spring tu dalam keadaan series, okay, so kita nak kira K equivalent dia, kita kena kira dalam bentuk pecahan lah. 1 over K equivalent equal to 1 over K1 plus 1 over K2 dan seterusnya lah. Sehingga 1 over Kn. Okay, yang ni nanti saya akan explain minggu depan lah. Okay, ada soalan sampai situ? Ada? Tak ada? Tak ada soalan sir. Tak ada soalan. Alright. So kalau tak ada soalan, saya rasa nak stop sampai sini dululah. Okay ke? Alright. Okay je sir. Boleh eh? Boleh sir. Okay, so kita tangguh dulu majlis ilmu kita dengan tasbih kifarah dan suratul As. Okay, jangan lupa isi attendance dekat Google Classroom dan submit quiz yang saya bagi tadi lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you sir. Thank you, sir. Thank you sir. Thank you, sir.